sekarang abang ada dekat kawasan ni. Dia dekat kawasan Peringgit, Melaka. Untuk pengetahuan korang, kawasan ni dekat kawasan Peringgit, dekat dengan Masjid Al-Azim. Dia punya landmark dia selepas KL Melaka Central, maaf. Selepas Melaka Central menghala ke Hospital Kuala Lumpur dan Masjid Al-Azim. Alright. Sebelah tepi kawasan sebelah tepi highway Lebuh AMJ, simpang 4 Melaka Jasin. Kalau mana-mana yang ke Melaka tengah hari, korang terfikir kalau dah tempat lain penuh dan ramai dan korang rasa macam crowded sangat dan nak selesa, sedap, highly recommend, abang bagi 5 bintang kedai ni, Dapur Kayu. Ni cawangan dia, tempat asal adalah dekat di Bacang, Kampung Bacang, Melaka, Sipang 4. Dan menurut owner kat sini, dia kata ni cawangan dan baru buka 8 hari, semalam aku datang 8 hari, hari 9 hari. Jadi datang ke sini, the food is so amazing, banyak variety, macam-macam ada. So, 5 star. Okay, landmark dia Sekolah Kebangsaan Peringgit Melaka, belakang ni je. Okay, Depi Highway, Lebuh Raya, Simpang 4, Melaka Jasin. Berdekatan dengan Masjid Al-Azim. Ada orang lepas makan nak solat, boleh pergi ataupun nak solat dulu, boleh datang sini. Tapi nak kena return lah. Dia selepas Melaka Central. Okay, just wish. Sekolah Kebangsaan Peringgit Melaka. Okay, nanti abang akan bagi alamat dekat bawah channel abang. Dan jangan lupa like, subscribe dan share channel abang Haji Food Hunter. Okay, abang dah habis makan. Apa yang abang nak review berkenaan dengan makan dekat sini? Owner kata ni adalah cawangan Itik Salai Dapur Kayu, Bacang, dekat Sepang 4. Jadi sana agak crowded. So pada yang dah tahu macam mana makanan dekat sana, tu sama je kat sini. Cuma ni cawangan je. Dan makanan kat sini sedap. Abang semalam first time, ini the second time. Okay, tadi abang dah makan dan semua. Dan abang review food dia. Abang try dua jenis lau. Semalam abang try telur turikan asam pedas. Asam pedas turikan. Hari ni try pari asam pedas. Dan my cousin brother, dia cuba semalam keli salai masak lemak cili api. Hari ni ayam salai masak lemak cili api. Okay, abang bagi review dia 5 bintang. Terbaik. Kalau korang rasa korang sedang Melaka, korang susah nak cari tempat yang makan, lepas tu korang pergi so disappointed, penuh disebabkan parking susah. Sini parking senang, korang boleh parking. Location wise dia memang senang nak cari, dan dia punya tempat pun luas, dan dia punya landmark dia Sekolah Kebangsaan Peringgit Melaka, Sekolah Kebangsaan eh. Dan makanan dia terlalu ada banyak-banyak pilihan, ada banyak pilihan. Antaranya ada daging tetel, asam pedas, dia ada asam pedas dan salai. Jadi highly recommend. For those who visit Melaka, please come here.
And then try this food. Kita orang cuba, memang sedap. Makanan dia ada banyak pilihan dan puas hati. Puas hati dan makanan dia memang macam korang makan dekat tempat lain, sama je. Cuma kat sini dia punya kedai makan dia agak-agak ala-ala hipster. Dan ini adalah cawangan dia. Cawangan Dapur Itik Salai Dapur Kayu. Jadi luas, korang boleh pilih. Ada dua tingkat eh. Korang boleh tengok belakang abang. Ada dua tingkat. So korang boleh makan dekat bawah dan boleh makan dekat atas. Apa pun, boleh cuba kat sini. Dan sebelum kita, jangan lupa subscribe abang channel Haji Food Hunter dan like serta share. InsyaAllah abang akan pergi lagi mana-mana tempat yang menarik, abang akan review, akan abang akan post dekat abang punya YouTube channel. Okay, bye.